Marco Bolognese. Aduh. Marvelous piece of skill. I'm in Sorry. Sorry, man. Focus. Okay, fine. Chilling. Harris. Ah, aku ada. Focus. Roy Lilman. Eh, aku pass ya. Oi. Dia punya pass dia delay for nanti eh. Dia macam, okay, I will save this triangle. Okay, now. Running risking. Sorry. What up? What up? Eh, hey, ni FIFA dah kena bug ke apa? Kerana tiba-tiba macam like, the hard foul tu tak ada foul lah. Ref! Kena scam, man. Sorry. My fault. Brilliant piece of skill. Did you just call Razi account? No, CDM lah cibai. You can't. Oh shit. Kanina, cibai. Come on, lady. From Bambi. Have a look. Huh? Nice one. Have a look. One puppy. Have a taste. Have a taste. Okay, focus. Oh, penalty. Oh, rap. Kaki dulu. Kaki. So come on, let it go. Kaki. Eh, main atas sama. Oh, okay. Okay, Haris. No. Oh, fuck. Cibai. Sorry, Syah. Tak boleh, sial. Sorry, termaki, man. Dah biasa maki. Ni tak dapat. Oh, kuat sangat, Mat. Sorry, Mat. Eh. Oh my god, dia baca. Bodohlah. Oh, roti. Come on, lady. Oh, shit. Hey, okay, what a good save. We'll save by Elson. Elson beer. Elson beer. Medicine beer. Oh god damn. Hoo Heading tak kena. Heading tak kena. Base abuse. Oh lost lah. Sini. Kau kacau pun boleh tak? Yeah. Aku saya belikan kau lagi. Fuck. Nice one lah. Eh dia pakai nombor 7 eh dia. Babi Davison. Siapa?